tidak mencurigakan. Sharapova Maria. And now,
announce, darling, I'm out. Wow.
waves. Whoa, whoa. Waves. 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 Selim River. Wanted. Depan tu. Wah. Dia buat Mualim. Nazmiah. Nazmiah. Dah rumpuh dah semua yang lama-lama. Yes. Mualim. Yes.
slim. Bekas lombong. Sama. Terus ketemu bekas lombong. Lombong. Timahnya besar taburan daripada ibu. Sampai ke seluruh level. Kosong. Yes. Wow. Tingkat dan mesin. Rumah tin. Oh. Salah. Pasal lah. Berpotong. Tak kojo. Tunggu belakang kau tadi. Jangan membangang ni. Tunggu belakang kau. Scorch bison. Yes. Oh. Jangan bayar gaji kurang 100 bulan. Kau ingat ni cukup 7 lah. Dia menyakit pas malam. Ajar sekolah agama. Kita akan jual pas malam. Aduh. Balik Pakistan. Berjawapan dia aneh ya Allah. Yes. Wow. Yes. Wow. Yes. Wow. Yes. Wow, cuaca baik. Fair weather. Hujan. Slim rebel. Misalkan ini sekolah slim rebel. Sekolah slim rebel. Terry. Masuk sarjana. Sarjana. Hey. Ani. Ani. Iki. Sarjana ini iki ini sebab profesor sarjana ini iki ini iki ini nama parem pantang ani akhlak salah eh. Okeylah tu bye okey Ah.
apa lah. Keturunan foto state apa ada ni merah sampai di hijau. Berang ulu, berang ulu, berang ulu. Tol, tol. KL sempat terpek, nak tolonglah. Memang kena tol ni ya. Kasih dah bola. Benda baru berang. Allah hai.
Babaloy. Babaloy. Terbatasan. Ah, nampak ngap kan kuning. Okay. Buat gila. Oh. Bismi maju. Oh, maju. Muallim.